Salam sejahtera. Hari ni kita nak tunjukkan tutorial untuk you masukkan indikator yang digunakan dalam bbmastery untuk kali ni. Tekan function ni, tekan bahagian function, ataupun lagi sekali saya tunjuk pada you, klik pada ni, tekan bahagian function, akan keluar banyak macam ni. Nombor 1, masukkan Bollinger Band, pakai yang standard saja. Jadi tak perlu tukar, pakai standard saja. Kalau you tak nampak, you masukkan yang tebal lagi. Pada saya 2 pixel ni dah mencukupi. Boleh test ni, tekan done, boleh keluar Bollinger Band. Kan ni nombor 1. Nombor 2 ialah masukkan juga, iaitu function moving average. Ini yang saya dah pernah tukar sebelum ni, tapi pada sahabat saya akan bagi full setting untuk you lah. Kita pakai kecil dulu, 5. Yang ni pastikan pilih linear weighted, apply to high, pasalnya fokus untuk resistance. Dan pada masa yang sama juga, sekali lagi sebab saya klik tu dia jadi hilang. Kemudian tukar color ni kepada color purple. Kan? Lepas tu pixel ni sesuaikan, boleh pakai 3 ataupun 4. Pada saya 3 mencukupi. Tekan done. Sekejap. Color kita tak tukar. Sekali lagi saya ambil, boleh edit kat sini. Tukar color kepada purple. Tu dia. Ini tukar kepada 3 dan tekan done. Alright. Masuk lagi sekali. Ini kena buat banyak kali lah. Kan, masuk moving average. Selepas tu masukkan yang ni 10. Kemudian maintain. Yang lain semua high. 3 pixel tu masih, sebab saya suka kalau lebih tebal sikit lah daripada Bollinger Band ni. Tekan done. Dan masukkan lagi function. Kan, maksudnya setting ni kita guna telefon. Tapi pada masa sama juga, kita boleh gunakan setting yang sama, cuma cara aplikasinya mungkin berbeza kalau kita guna di khususnya di laptop ataupun di komputer. Ini tekan bahagian low, 10, linear weighted low, 3 pixel. Ini digunakan sebagai untuk support. Kan, kemudian kita masukkan lagi, tekan function, masukkan lagi, tekan moving average dan masukkan sebagai 5. Tekan, kemudian masuk 5, tekan done, dan you akan dapati 2 macam ni. Dan jangan lupa masukkan sistem klasik kita, kan, iaitu tekan lagi moving average, masukkan 50. So 50 ni adalah black line. 50 kan selalu saya sebut tu, black line ni 50, dan tebalkan paling tebal. Sebab dia black line kan. Pakai exponential dan pakai close. So setting dia 50. Dan exponential, close 4 pixel, dan juga level tak perlu ubah. Tekan done, akan dapat tebal. Masukkan lagi satu grey line 200 untuk bentuk golden cross dan juga death cross. Kan, masukkan lagi, itu moving average. Ini ialah masukkan sebagai 200. So saya tekan ini, tekan kepada grey dan 4. Kan, mana kita pakai grey line, exponential, close. So inilah setting semua kita. So ini adalah setting untuk full dalam bbmastery, khususnya penggunaan saya gunalah. So basically boleh nampak ini setting dia. So kalau kita guna mana-mana pair pun dia akan keluar sama, dan tak perlu save kalau kita pakai. Dan ini masih lagi saya nampak kita jelas sedang masuk, BB sedang squeeze grey line. Jadi kita boleh baca macam tu lah. Nak tengok dekat H1 kan, kita pun tahu dah jatuh macam ni, drop. Lepas tu kita tengok dekat daily kan, dah buka bawah ni dan ada BB flat. So cara baca kita tengok semua daripada sini. So kita akan jumpa untuk tutorial seterusnya. Jangan lupa klik like dan juga subscribe dan komen jika anda perlukan video-video tutorial ringkas seperti ini.